sekarang MySejahtera potensi dia ada banyak selain daripada check-in dan bagi kita maklumat untuk kontak rapat yang berkaitan dengan COVID-19 ini. Saya rasa data-data yang berada dalam MySejahtera boleh diguna untuk lain-lain tujuan seperti untuk memperkukuhkan ya sistem kesihatan di negara Malaysia, yang mana granular data ini akan membantu ya kementerian untuk memastikan kesihatan ya populasi yang berada di sini di negara kita. So saya rasa while it that serve satu purpose, tapi ada lain-lain tujuan yang kita boleh guna MySejahtera for other perkhidmatan.